sekolah terbuka dan peresmian pusat latihan bertauliah Power Booster Engineering and Maintenance Sungai Berhad. Kami bersedia untuk membuka lembaran baru dalam khidmat latihan kita. Saya juga teruja kerana hari ini saya dapat menyambut Hari Raya Aidilfitri walaupun raya dah habis. Tidak terlewatlah kot, saya nak mengucap selamat Hari Raya Aidilfitri di mana peluang pekerjaan ini diberi keutamaan. Saya difahamkan kepada pekerja tempatan. Syabas diucapkan kepada pihak syarikat dan saya juga dapat lihat hari ini wajah-wajah tempatan mengisi peluang-peluang pekerjaan yang diwujudkan oleh syarikat ini pada hari ini.